Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ja'ala as-salata ibadatan lil muslimin wa lil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Yang mulia saudara pengerti, yang berbahagia dan dihormati Tuan Imam, yang berbahagia pengerti dan ahli-ahli Jatan Kata Madrasah Kampung Hikmah, yang berbahagia para alim ulama, tuan-tuan guru, ustaz-ustaz, pemimpin-pemimpin masyarakat Islam setempat, khususnya tuan-tuan saudari yang dihormati sekalian. Tajuk yang saya nak katakan pada malam ini tidaklah tajuk yang terlalu jauh, tajuk yang dekat pada kita, tetapi amat penting. Tajuk biasa kita dengar, tetapi mesti kita laksanakan yang sebaik-baiknya. Itu persoalan sembahyang. Jadi tajuk yang nak kita katakan dan menjadi kita pada malam ini masalah sembahyang lah. Saya minta janganlah saudara dan kecil pula ataupun kata jenis terlalu sangat cepat sembahyang. Kita pun dah sembahyang, tapi apa nak buat, Allah telah takdirkan kepada saya suka nak cakap yang masalah sembahyang ini. Lebih-lebih lagi sesuai dengan sempurna kita menggunakan diri sebenarnya ini di dalam kesannya bulan Rajab, bulan yang sama-sama kita telah maklum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diikrah dan dimi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah ikrahkan dan mi'rajkan Rasulullah itu kerana mengambil sembahyang, kerana menerima sembahyang untuk dirinya dan untuk umatnya. Yang masa selagi dunia ada, selagi nak masih ada di dunia ini. Jadi saya sekalian masalah sembahyang ini lah yang saya katakan. Untuk yang mulia pada malam ini, moga-moga Allah izin dan saya dapat saya mengatakannya, hingga saya sendiri dapat manfaat dan keluarga dan setiap hadirin semua akan dapat manfaat bersama. Para hadirin yang berhentian, sudahkah kita bersembahyang? Saya nak ajukan lagi pertanyaan, sudahkah kita bersembahyang? Orang yang bersembahyang tentu boleh mengambil jawapan sudah, dan sebaik-baiknya setelah dia mengambil jawapan sudah, dia mesti syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana Allah telah mendorong dia bersembahyang. Tetapi bagi orang tak sembahyang, bila ditanya begitu susahlah dia nak menjawab. Tapi dialah pertanyaan itu merupakan satu kesedaran dan keinsapan di dalam hati-hati mereka, agar di masa depan macam mereka juga akan bersembahyang. Para hadirin yang berhormat, perlu diingatkan ingatan yang telah selalu kita dengar juga tentang sembahyang ini. Sembahyang di dalam agama Islam ini, dia sebutnya nombor dua terpenting selepas iman. Sembahyang di dalam agama Islam kedudukannya merupakan nombor dua terpenting di dalam agama Islam selepas iman. Seperti mana kalau orang tidak ada iman, sebarang kebajikan yang dikhususkannya tidak ada harga dan tidak ada nilai lagi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dengan kata-kata yang lain, kalau orang sudah tidak beriman, sebarang kebajikannya sudah tidak diterima lagi oleh Allah. Begitu juga sembahyang, kerana dia merupakan nombor dua terpenting selepas iman. Kalau seorang sudah tidak bersembahyang,
sebarang kebajikannya Allah telah tidak nilai lagi. Walaupun kebajikan yang dibuat itu yang kita sentuh sebesar gunung bahkan secara dunia sempurna, namun ketimbang ayatnya pun Allah tidak nilai lagi. Kenapa? Kalau kita nak memperbandingkan persoalan iman dan persoalan sembahyang ini dengan sebatang pokok, iman kalau dibandingkan, kalau dinisbahkan ke pokok, kepada pokok dia adalah akar tunjang. Sembahyang kalau dinisbahkan kepada pokok, batang. Pokok tidak akan jadi kalau tidak ada akar tunjang. Dan itu juga kalau pokok tidak ada berbatang, pokok tidak akan menumbuhkan dahan, tidak akan menumbuhkan ranting. Juga ini tidak akan menumbuhkan daun, bunga dan buah. Jadi kalau pokok sudah tidak ada akar tunjang, pokok yang tidak ada yang mempunyai arti apa-apa. Begitu juga kalau pokok sudah tidak ada batang, juga pokok yang tidak ada yang mempunyai arti apa-apa dan tidak dapat memberi manfaat kepada manusia. Jadi begitulah pentingnya sembahyang di dalam agama Islam yang mesti dilaksanakan oleh setiap orang yang masuk beragama. Bahkan sembahyang itulah merupakan pengakuan seorang hamba ataupun pengakuan kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanda bukti kita ni hamba kepada Allah, sembahyang itulah bukti. Tanda kita mengaku Allah itu Tuhan kita, sembahyang itu. Bila kita bersembahyang, artinya kita mengaku Allah itu Tuhan kita yang kita besar, yang mesti kita sembahkan. Kita adalah hamba-Nya yang mesti menyembahnya dan kita adalah maha lemah dan maha baik. Jadi sembahyang itu merupakan pengakuan seorang hamba yang dia adalah merupakan hamba Allah yang mesti dia membesarkan Allah, mesti menyembah Allah, mesti hormat kepada Allah. Jadi kalau seorang tidak bersembahyang atau tidak menyebut sembahyang, artinya orang itu sombong kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan sombong dengan manusia pun besar dosanya, tapi pula sombong dengan Allah lebih besar dosanya. Dan yang siapa tidak bersembahyang, artinya dia tidak reda Tuhan, dia tidak reda Allah sebagai Tuhannya. Semua dia percaya Allah itu ada, tetapi dia tidak reda Allah sebagai Tuhannya. Jadi kalau orang sudah tidak sembahyang, hakikatnya dia sudah tidak reda Allah sebagai Tuhannya. Sedangkan segala kebajikan manusia yang menilai Allah, segala kebajikan manusia yang nak memberi pahalanya adalah Allah, yang akan memberi surga adalah Allah. Kalau orang sudah tidak bersembahyang, artinya orang sombong dengan Allah, orang yang tidak mengaku Allah sebagai Tuhannya, maka secara logik antara kita mudah dapat memahaminya, maka telah tentulah sebarang kebajikan orang itu sudah Allah tidak nilai lagi. Sebab yang menilai Allah, kalau dia sudah berperang dengan Allah, sudah sombong dengan Allah, Allah tidak ternilai lagi. Jadi itu orang tak sembahyang ini sebarang kebajikannya Allah tidak nilai, sudah tidak nilai lagi. Sebab itu munasabah sekali dan wajib sekali lah hadis yang selalu kita dengar al-Qamaqal as-salatu minan diri man aqamaha faqad aqama diri wa man tarakaha faqad hadama diri. Sembahyang itu merupakan tiang agama, dan barang siapa yang mendirikan sembahyang berarti dia mendirikan agama Islam. Dan barang siapa dia meninggalkan sembahyang, artinya dia telah meruntuhkan agama. Maksudnya kalau orang sudah tidak sembahyang, seluruh ajaran yang ada dalam Islam itu sudah diruntuhkannya, artinya sudah tidak dibuat, sudah tidak dilaksanakan. Walaupun mereka berbuat, namun sudah tidak dinilai dari sisi Allah. Mereka berbuat macam tidak berbuat. Dan sebab itu tidak heranlah Rasulullah pun pernah bersabda al-Qamaqal yang selalu kita dengar, man taraka salata muta'ammidan faqad kafara biha. Yang siapa meninggalkan sembahyang dengan sengaja, maka dia telah kafir. Saya ulang lagi, man taraka salata muta'ammidan
kata Raja Hara